Beach cleaning with Zakira. Ayo kita ngopi pagi-pagi dini hari. Usah sedih, usah nangis. Aku janji kan di sini. Berapa lama lagi sanggup kau tunggu? Terlalu banyak masa yang ku mau akan ku berikan semua bertalut-talut. Berikan aku masa untuk berikan kamu semuanya. Tulusnya niatku bagai jantung dan rembulan. Sabar dulu, minum dulu. Dengar sini ku nyanyikan lagu untukmu. Bilangan Suha paling function hari ni. Namun kau ku kan buat isteri. Hi guys, korang tengah beach cleaning. Tapi beach ni dah clean dah. Ya, dia ada macam sikit-sikit tu sampah. Sekejap. Tapi dah penuh 2 beg. Betul, 2 beg plastik. Cuba buka. Bukti dekat sana. Tu nama Yusu tengah berak. Cicik lempar tu. So guys, so dah habis berak. Nanti kita review apa. Okay, bye-bye. See you. Terima kasih karena sudi bersamaku kali ini. Usah sedih, usah nangis. Akan aku datang lagi. Cut.